Why you come here? Oh my god. Buka pintu, buka pintu. Oh, tikus kira kah? Ya, yeah, buka pintu tu biar tikus keluar. Open pintu tu. Nah, buka pintu tu. Papa jaga buka pintu. Sabar lah dia ni. Kat, kesian lah tikus tu, Kat. Kat. Ah, get up, ya. Dah keluar dah. Bye-bye, Red.